Syukur kita kehadrat ilahi kerana dengan limpah kurnianya dapat kita bersama-sama pada pagi ini berkumpul untuk menjayakan bengkel lonjak admin SPM 2021. Bagi membukati majlis kita pada pagi ini, saya berjemput saudara Aiman Haris Muhaimin untuk mengetahui bacaan doa. Dipersilakan. Astaghfirullahaladzim, Astaghfirullahaladzim, Astaghfirullahaladzim. <coughs> Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma innaka khalaqul azim innaka samiuul alim innaka ghafurur rahim innaka rabbul arshin azim innaka al jawadul karim. Ya Allah engkau lah yang mempunyai segala kepujian, engkau lah yang berhak menerima segala kepujian, engkau lah yang berhak menerima segala kesyukuran. Engkau lah yang memiliki segala pemerintahan engkaulah engkau lah segala kebajikan kepada engkau lah kembali segala urusan. Allahumma ya karim ya rahim. Cucurilah rahmat dan rahimu ke atas bengkel lonjak admat yang diadakan pada hari ini, Ya Allah. Berkatilah ia ya, dari awal hingga akhirnya, Ya Allah. Ya fa'alu lima yurid. Kami juga memohon perlindungan daripadamu dari segala perkara yang boleh mencacat celakan majlis kami dan daripada segala perkara yang melalaikan kami dari berbuat taat kepadamu, Ya Allah kepada mu kami serah segala urusan kami. Allah mustah hikmataka wa syur min haza'ini rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana syurah lana sudurana wa yastir lana umurana. Wahlul uqdata min alsinatina yufkahu akwalana. Rabbana alaika tawakalna wa ilaika anabna, wa ilaika masir. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa alhamdulillahi rabbil alamin. Terima kasih saudara Aiman Haris Muhaimin atas bacaan doa itu tadi. Jadi sebelum kita mulakan penceramah, kita eloklah kenal dulu. Tak kenal maka tak cinta. Baiklah, nama penceramah kita adalah Saiful Faiz Hanata bin Salehuddin di MRSM Ulul Albab Bagan Datuk dan bukan ketua jabatan matematik. Jadi marilah kita sama-sama menumpukan sepenuh perhatian terhadap apa yang akan disampaikan dan memberikan komitmen yang padu dalam perbincangan bengkel supaya kita semua boleh berjaya dengan cemerlang dalam SPM tahun 2021 dan menjadi kembangkan ibu bapa sekolah dan guru-guru tanpa membuang masa saya berjumpa Cikgu Saiful Faiz untuk teruskan okey uh, terima kasih saudara Arif Uh, di atas uh, kata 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 alu-aluan tadi uh, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh yang dihormati cikgu Halida uh, selaku uh, guru cemerlang eh uh, guru cemerlang dan juga otai lah di uh, semak labu kan okey uh, ya, Cikgu Nur Azlina dan Cikgu uh, Razuki eh, uh, dan juga pelajar-pelajar yang saya kasih kasihi sekalian Okey, lah izinkan uh, sebelum kita mula uh, izinkan uh, saya uh, share screen dulu eh. Sebab saya rasa saya tak pandai nak kata, bagi kata-kata ke apa. Saya terus direct to the point sebab masa kita pun uh, kalau ikutkan satu jam setengah ni rasa tak cukup. Tapi saya nak apa yang saya nak bincangkan kat sini adalah uh, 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 sepadat yang mungkin. Okey, sepadat yang mungkin uh, dan juga uh, sekurang-kurangnya memberi sedikit gambaran berkenaan dengan uh, yang pertama target yang terdekat kita adalah uh, percubaan SPM dan juga uh, SPM secara khususnya lah. Uh, Okey. Uh, terlebih dahulu saya ucapkan kepada Adi Aiman di atas bacaan doa tadi. Alright. Terima kasih uh, mewakili uh, pelajar batch kamu. Okey. Moga-moga insyaAllah eh, semoga kita mendapat ikmah dan keberkatan Uh, dari Allah SWT untuk sesi pada pagi ini. Uh, saya ucapkan terima kasih kepada guru-guru uh, kerana memberi peluang untuk uh, inilah, eh, untuk uh, beri peluanglah pada kepada saya berkongsi ilmu dengan uh, pelajar-pelajar tingkatan lima semak labu. Okay boleh saya teruskan? Are you with me guys? Respons yes, boleh. Eh, mana yang uh, Uh, cuma saya nak tanya uh, bila, uh, uh, kalau Cikgu Azlina nak uh, nak ambil gambar tahu eh. Okay. Uh, nanti boleh yang lain-lain tu dia ni biasanya kalau ambil gambar suka buat mini love kan. Dia orang pun nak buat mini love kot sebelum ambil gambar kan. Agaknya. <laughs> okay. Uh, nampak tak share screen saya sekarang ni? Nampak. Nampak, nampak Cikgu. Okay. okay so ini uh, apa yang saya tunjukkan ni adalah, boleh saya mula eh guys? Boleh saya mula eh? Uh, mana yang dah boleh uh, mana yang uh, dah boleh print ke apa ke uh, kamu boleh print eh uh, lepas tu manakala mana yang belum print ke apa ke kamu tengok dulu and buat ambil buku nota ke test pack ke apa ke apa-apa yang kita nak salin ataupun catatan yang uh, key point kat situ kamu boleh catat dulu and kemudian barulah ni sebab rasanya tak sempat kot kalau nak print kan Okay, yang kat depan ni ini adalah statistik markah peperiksaan SPM yang lepas untuk format KBSM. Okey, lepas ni kita pergi kepada KSSM punya format ah. Ha. Tapi ini sebagai penanda aras kita lah sebab kita sebab kamu eh alhamdulillah kamu adalah batch yang pertama KSSM. Ah ha. biasanya batch pertama ni kan dia memang biasanya cemerlanglah lah allah kan. Amin. Alright. Okay. So kalau paper one, uh, kalau dulu paper one dia ada 25 uh, soalan. Okay. 25 soalan. Uh, lepas tu yang kat sini saya tak, tak tak tulis soalan dia mana. Tapi saya tulis markah setiap soalan. Uh, contohnya kita ambil 2019. Okay. Function. Soalan function. Uh, saya gunakan uh, dalam uh, tajuk dalam bahasa Inggeris tak apa eh. Tahu kan? Alright especially yang progression ni. Progression tahu kan tajuk dalam bahasa Melayu dia apa kan? Tahu. Ha. tahu. Tahu kan jinjang eh? Apa jinjang eh? Apa? Jinjang. Jinjang. Eh? Oh jinjang. ya kan jinjang. Jinjang tu tempat kat KL kan? <laughs> Okey contohnya ha, macam 2 tambah 4. Sebab kan ini adalah uh, statistik markah. That means ada berapa soalan kalau 2 tambah 4 ni? Ada 2 soalan. Ah, yes, ada dua soalan. Simple kan? Maknanya ada dua soalan. Satu soalan, dua markah. Satu lagi, empat markah. and so on. Kamu boleh tengok dekat saya punya tu. Saya nak bagi tahulah. Dia ada 25 soalan. Jawab semua soalan. Okay? Dan KBSM pula, dia dia punya soalan kan? Kalau kamu soalan dua markah ke atau empat markah ni, kamu bagi jawapan katakan lima. Okay? Jawapan dia lima sahaja. Boleh dapat terus dapat markah penuh tu. Ya? Yeah? Ah ini style KBSM kan. Ah mungkin juga yang ah, tahun lepas 2020 punya last KBSM tu eh, dapat menaik dia punya result dia mungkin sebab salah satu dia format lah. Okey. Tapi kalau format kamu paper one, ah, dia lain sikit. Ah, nanti saya sentuh apa lain dia eh. Biar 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 kamu tertanya-tanya kan eh. Kalau tidak kalau nak disuap aja ah, nanti ni. Alright, so uh, saya bagikan kepada fasa 1, fasa 2, fasa 3. Fasa 1 ni biasanya, biasanya pelajar boleh, boleh jawab. Ini uh, rendah lah, eh, bukan rendah. Maksudnya dari segi tajuk dia, dia rendah. Eh, saya uh, kategorikan dia sebagai tajuk yang uh, tahap dia, pelajar boleh jawab 100%. Yang sederhana ni, 70% pelajar boleh jawab tajuk-tajuk dia. Tapi dia berubah mengikut kemampuan kamu, eh tajuk ini fasa 1 ni berubah mengikut a uh, ni okey sebab kalau ikut kat sini semuanya tajuk form form 4 okey ha and then a uh, fasa 2 uh, dia bercampur form 4 dengan form 5 cuma saya tak update kat sini sebab statistik ni right uh, kamu ada lagi tak statistik ni ada lagi tak dekat admin ya ha? tak ada kan hmm. ingat Ui, kalau kamu tak ingat tajuk yang ada dalam matematik tambahan setakat yang kamu dah belajar ni, uyu, bahaya tu. Eh, sebab nanti bila bagi soalan, especially soalan kebat, eh, tak tahu itu tajuk apa kan. Ha, itu merbahaya sebab kamu kena identify dulu dia punya tajuk dia. statistik ni dah tak ada lah. Dia dah masuk dekat matematik modern. ah ha, okay. ah ha, tapi yang lain-lain tu masih ada. Eh, masih ada dan saya terjadikan ni fasa dua. Iaitu sederhana sederhana. Manakala fasa tiga ni aa, dia soalan tajuk dia saya anggap aa, yang tinggi lah. Okay? Dan fasa tiga ni adalah penentu eh tajuk-tajuk yang fasa tiga ni adalah penentu kepada kamu nak dapat 80 per 80 ataupun aa, 75 per eh ke atas. Okay? Aa, markah untuk aa, paper one. Haa sebab kalau KSSM, paper 1 pun jumlah markah dia 80. Itu tak berubah. Nanti kita tengok eh. So, saya ketirikan kepada pasar macam ni lah. Okay. Ha. So, untuk data statistik 2020, saya tak dapat lagi. Sebab lembaga perperiksaan, lembaga perperiksaan dia tak keluarkan lagi. Sebab soalan tu dia ada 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 isu lah. Eh. Ada isu sebab PDPR tahun lepas. Eh, dengar tak saya cakap? Dengar? Dengar eh? Dengar cikgu. Dengar cikgu. Jelas. Jelas eh. Alright so dia ada isu dia tak keluar lagi sebab paper one biasanya paper soalan dia uh, biasanya pelajar kena ni kena hantar semula. Eh tapi PDPR uh, tahun lepas 2020 pun, dua 2020 pun paper dua pun kena hantar sebab ada isu dia kan. Sebab ada yang dah ambil ada yang belum ambil sebabkan uh, pandemik ni lah. Okey. So Tajuk-tajuk uh, dia berubah mengikut kemampuan kamu Tapi yang uh, R ni Okay R ni sure eh Saya percaya semua setuju Yang fasa 2 dengan fasa 3 ni uh, Ini agak uh, Agak konflik lah mungkin boleh Fasa 2 ni mungkin kamu boleh naikkan ke Jadi fasa 1 uh, Tapi kena ingat Fasa 3 ni adalah penentu kepada uh, Penentu kepada A plus Eh sama ada kamu nak dapat A plus atau tidak Ha, ini taburan dia punya statistik kamu boleh tengok lah Kalau fasa 1 29 Kalau jumlah dia 29 out of 80 So kamu kira lah berapa peratus kamu dapat eh, out of 180 sorry Jumlah markah jumlah total mark semua 180 Alright ha. Kalau fasa 2 26 per 180 So kamu kira lah berapa persen yang kamu dapat Manakala uh, untuk fasa 3, 25% out of 180. Uh, okay. Uh, so, uh, kamu boleh tengok. Eh, uh, Dekat sini kamu boleh target. Okay, tajuk mana yang kat sini. Kalau kamu tengok tajuk-tajuk dia kan. Kalau kamu scan tajuk dia, tajuk apa yang tak keluar? Kat sini ada 5 tajuk yang tak ada. Ditanya. Directly. Dalam paper 1. Cuba tengok tu betul, betul siapa boleh beritahu saya ada lima tajuk yang tak akan keluar Kalau ikutkan dia ada enam, enam belas tajuk kan Logarithm. enam uh, belas, enam uh, belas lah tolak statistik sekarang ni tinggal lima belas Okay uh, indices set uh, dengan log ni tak ada lagi kan memang tak ada lagi lah sebab dia first keluar uh, tahun kamu lah eh yeah. Alright okay so kalau ikutkan ada lima belas tajuk Okay so apa lagi lima tajuk yang tak ada? Siapa boleh bagi tahu? Siapa yang boleh respon? Simultaneous equation? Ulang-ulang Hazika. Uh, simultaneous equation. Yes. Very good. Simultaneous equation. Lagi? Solution of triangle. Solution of triangle. Lagi-lagi? Anyone? Linear law. X number uh, index number, yes. Linear law ada tu, ni linear law, eh. Ni law ada ni. Alright, tak apa, good try. Lagi satu. Eh, index number, solution triangle, uh, ah, lagi dua. Apa tajuk L lagi dua? Linear programming. Yes, it is an A. Yes, it is. <laughs> linear programming. Okay, one more. One more, apa dia? Kinematik gerakan linear. Yes, it isn't. Eh, yes, it isn't lagi. Ya. Dah biasa. Ya. Yes, it is. Ya. Yeah. Alright, empat tu. Okay. Cuma daripada lima ni, eh, daripada lima tajuk ni, alright, ada uh, simultaneous equation, dia akan masuk sikit-sikit dalam uh, tajuk ni lah. Eh. Dalam tajuk dia. Dia akan masuk sikit-sikit. Tapi tak tak sefokus uh, yang betul-betulnya lah. Eh. Uh, contohnya Persamaan serentak yang mudah lah Linear uh, yang mudah eh uh, Cuma yang betul-betul tak masuk tu Yang empat tadi tu lah Agak-agak empat tak masuk Wah, Apa kita belajar dia masuk dekat mana rasa? Kertas dua Yes Kertas dua Dan specific eh? Empat tajuk tadi tu Specific Dia masuk dia solution of triangle SOT Index number Alright uh, Kinematics dan uh, linear programming. Okey, ini eh uh, sama ada KBSM ataupun KSSM dia sure masuk dalam section ataupun bahagian C. Confirm. Uh, kalau bahagian C, okey, dia tak berubah format dia eh sama ada KBSM ataupun KSSM. Pilih dua pilih dua daripada empat. Okey, saya dimaklumkan uh, dasar SBP dia menyuruh kamu jawab semua soalan. Kalau ada lima belas soalan, lima belas soalan jawab. Betul tak? Betul. Cikgu Rumah dia cakap macam tu ke? Ada tak ada? Tak ada ya? Eh? Okey, cuma-cuma saya ni cadangan lah. Kalau kamu tak setuju uh, sebab ini tak ada betul, tak ada salah. Untuk bahagian C ni, okey, yang pertama dicadangkan untuk kamu jawab eh. Untuk jawab dulu adalah index number. Betul tak? Siapa yang cakap tak betul, eh? Ha, saya potong kuku dia eh? pada hari selasa. Eh? Yang sunat hari Isnin kan? Saya potong kuku dia pada hari selasa. Okay? Alright, so index number of course. Siapa tak jawab ni maksudnya dia tak bijak. Alright. Yang kedua apa? Yang kedua. Yang kedua ni kadang ada konflik. Ada yang suka SOT. Ada yang suka kinematics. Ada tak yang nak jawab linear programming? Ya? Yeah? Alright. Nanti uh, nanti saya nak suruh cikgu kamu uh, buat survey. Ada tak yang nak jawab linear programming? Sebab linear programming ni kalau saya lah secara peribadi tak maksudnya saya ni salah. Uh, saya ni betul. Eh? Yeah? Uh. Cara peribadi linear programming ni saya tengok dia agak mencabar sikit sekiranya kalau kamu salah nak letakkan inequality tu lebih besar ke eh kurang daripada ke eh atau ni pun ah macam ni. So kalau salah silap inequalities ni eh ketak samaan ni kalau salah 5 eh 8 markah boleh habis macam tu hilang macam tu je tau. Ha ah, 8 markah habis. Ha ah, so tinggal 2 markah aje. Alright. Ha. So, setiap soalan ni semuanya 10 markah. Okay. Okay. So, saya dah sentuh lah. Eh. So, saya dah sentuh bahagian uh, bahagian C. Okay. 10 markah untuk setiap soalan. Jawab 2 daripada 4. Dan pilihan pertama. Ini pilihan pertama eh. Index number. Alright. Kalau tak jawab. Eh. Kamu tak bijak. Itu je. Okay kalau student saya, saya cakap kalau tak jawab, sunat kau oh, kau lagi sekali kan. Eh, macam itulah lebih kurang dia ya, kan. Ha. Okay, yang kedua. Okay, yang kedua, kalau saya, saya cadangkan kau jawab solution of triangle. Cuma konflik dia, solution of triangle ni bila kita ada ambiguous. Ambiguous. Ambiguity. Okay, nak lukis segitiga dia tu macam mana. Ha, tapi ini jangan risau, ini hanyalah satu markah saja kalau kita nak sketch eh kalau kita nak sketch ambiguous tu satu markah lain sembilan markah at least kamu boleh fight tapi kalau faham konsep ambiguous ni okey dia tak ada masalah okey tak ada masalah cari yang sama uh, sama panjang aja dah jadi imbi, ambiguous okey okey so saya dah sentuh bahagian C eh Bagian C ini eh, ini sure keluar. Kalau tak keluar, saya potong, saya saya kerat, saya punya kuku. Bukan jari lah kan. Eh. Buat apa kita nak ni kan. Alright. Nah, setakat ni dapat. Faham tak? Nanti dalam trial pun, akan keluar format macam ni lah. Bagian C ni. So agak-agak dalam tangan dah berapa markah dah ni? Dua, jawab dua daripada empat. Satu soalan, sepuluh markah. So agak-agak berapa? Dua okay. puluh. Ah ha, 20 tau. Eh, nikmat Tuhan manakah yang kamu dustakan? Sure soalan dah tahu keluar yang dan kamu pun memang setuju nak pilih dua soalan ni. Ini kinematics ni sebagai backup eh. Sebagai backup. Ah, ha, kinematics ni backup. Alright, sebab dia ada kaitan yang kita nak sentuh hari ni, differentiation and integration eh. Okey, pembezaan dengan pengamiran. Alright, ah ha, sini sebagai backup ni. Kalau saya lah, ini cadangan saya. Ini cadangan eh. Kalau kamu nak juga kan, biasalah remaja kan, degil kan, tak nak dengar cakap saya, tak apa, nak buat linear programming. Proceed, tak ada masalah. Kalau nak buat linear programming juga kan, eh, saya nak buktikan, eh, saya boleh buat linear programming. Lapan markah yang cikgu takut-takutkan tu, saya boleh dapat. Okey, buat, proceed, tak ada masalah. Tapi, min saya minta buat juga soalan yang dua ni. Ha. Alright, ha, saya mohonlah. Ha, itu maksudnya. Okay, now kita pergi kepada kertas dua. Ah, ha, kertas dua ni yang menarik. Okay, kertas dua ni yang menarik. Sama juga, saya klasifikan kepada fasa satu, so, uh, tajuk yang kamu sure boleh jawab. Fasa, fasa dua, 70 ke 80 persen dan fasa tiga ni. Alright, penentu kepada A plus atau tak A plus punya tajuk. ah ha, gitu. Okay. Kalau kamu tengok tajuk fasa uh, Uh, yang ini sure keluar eh. eh? Yang ini tajuk-tajuk yang saya bagi ni dia sure keluar. Sure keluar dalam trial ataupun SPM akan datang. Jadi sure keluar sebab paper 2 paling senang kita nak nak tahu tajuk apa yang keluar. Bukan kita spot on. Eh bukan spot on. Dia bukan macam sejarah. Ini tajuk ni sure keluar punya dalam exam. Faham eh? Ini bukan spot on. Ini tajuk saja, Bukannya soalan. Kalau sejarah tu kawan saya suka, wah oh, ni uh, topik ni keluar-keluar, topik ni keluar-keluar, uh, apa yang ni, apa yang ni kan. Lagi budak MRSM. Kalau budak MRSM eh, kalau dia ada spot question kan, satu Malaysia boleh tahu tu. SBP pun sama tak? Link kamu. Kan? Link dengan SBP lain kan? Especially sejarah lah. Yang ialah yang kamu malah nak baca kan. Alright? Perkara yang dah lepas. Buat apa kita nak tahu perkara yang masa dah akan datang kan? Itu contoh eh. Bukan saya kutuk sejarah. Okey, tapi yang saya ni untuk paper 2 ni sure eh, sure keluar punya tajuk dia. Ha, okey, sure keluar. Dan kita nak tengok markah dia pun sebenarnya pun dia pun uh, boleh dikatakan stabil. Okey, untuk fasa 1, tengok jumlah markah dia. Okey, tahun 2020. Ah, ha, eh ini guys, eh minta tolong eh, tahun 2020 punya statistik ni, alright, tolong jangan kongsi dengan uh, SBP lain eh. Alright? Okey. Ah. Ha. Uh, sebab uh, ini uh, ma macam, uh, ini saya share untuk kamu je. Uh, itu senang cerita kan? Tak saya share yang lain eh. Okay. So, kalau kamu tengok, fasa satu ni, dia punya markah konsisten tau. Paling kuat pun, tujuh markah untuk simultaneous ni, eh, persamaan serentak ni sebab dia soalan kibat. Okay? Uh, sebab dia soalan kibat. Tapi untuk kamu, simultaneous equation tau ni, dia kebat tak kebat soalan uh, yang uh, linear three variable tu x y z tu sure keluar okey ingat tak x y z tu ingat lagi tak kalau lepas belajar kan ha, itu sure keluar punya ya yeah? ha, sama ada kebat tak kebat sahaja ha kena ingat tu kalau tak kebat kamu boleh check terus melalui right melalui calculator ni calculator ni kan ha, boleh check terus jawapan je Eh, tapi jalan kerja kena tunjuk. Okay. Ha. Tengok, markah dia konsisten. Kalau kamu tengok, markah dia konsisten. Alright. Ha. Kalau untuk yang ini, 35. Tambah 7, tambah 6. Okay, tambah 7, tambah 6 ni, saya masukkan dalam fasa 1 sebab, okay, tahun 2020, dia keluar quadratic function. Okay, dia keluar quadratic function. Tahun 2019, dia keluar indices and logaritma. So, Logaritmalah So saya Termasuk set lah Sekali kan Kamu ada masuk Tajuk baru Set tu oh. Okay So 35 kalau kamu tengok ni Konsisten Yang ada kebat 37 So inilah Eh Fasa satu Yang memang Saya bukan apa Sure keluar Eh Cuba tengok dua ni Ini soalan apa ni Yang saya bulatkan tu Yang ini Ini tajuk apa Dalam bahagian apa Index number dengan solution of triangle. Bahagian apa? Tadi baru je bincang. Bahagian C. -si. Yes, -si. bahagian C. Kalau bahagian C tu, dua tajuk ni, dia dah sure keluar. Alright, index number dengan solution of triangle ni sure keluar. Okay, untuk yang sederhana dan ke bawah lah. Saya tak tahulah siapa kan. Kalau kamu rasa uh, nak nak fokus dua tajuk ni, boleh. Ha, okay. Sebab dia saya kategorikan dia sebagai fasa satu. Sure keluar. Sebab dia bahagian bahagian C eh. Section C. 10 markah, 10 markah. Ha. So bahagian C dah settle. So nanti waktu trial nanti ataupun SPM terus je buka. Bila buat paper 2 terus je buka bahagian C buat soalan index number dan solution of triangle. Alright. Sebab itu memang sure keluar. Memang sure keluar. Sebab itu bahagian C. Kan kita dah setuju tadi kan. Okey, KSSM dengan uh, KBSM ni sama. Dia tak berubah. Okey? Ha. So, backup dia apa tadi? Backup saya cakap, backup dia apa? Kinematics ataupun linear programming. Tapi saya prefer kinematics lah sebab linear programming kalau betul kamu expert, proceed, tak ada masalah. Eh, sebab saya tak nak sayangkan kamu hilang 8 markah itulah. Alright? Okey. So, setakat ni boleh eh? Ah, ha, linear law. Kenapa saya pilih linear law? Sebab Okey, biasanya kamu kena draw okey, kena draw linear graph. Okey, linear graph. Okey. Dan dua benda yang kamu cari kena cari iaitu gradient dengan y intercept. Itu mesti ditanya punya. Eh. dan soalan dia kalau kebat pun dua ni lah yang dia tanya. Okey. susah nak tengok dia soalan kebat. Okey, linear law ni. Kadang soalan direct aje. Okey. Ah, And then ah, Fasa 2 Okay Yang sederhana ni Ini tinggi eh Alright Fasa 3 ni tinggi Okay Fasa 2 ni Kalau kamu tengok Alright Kadang-kadang ada yang pilihan Ada yang tak pilihan So kamu boleh tengok Markah-markah dia Alright Markah-markah dia Eh sepuluh ha, 10 markah ada 5 markah pun 7 markah pun ada Dan fasa 3 Circular measure ni Saya letak uh, Fasa 3 sebab kadang-kadang Pelajar dia nak uh, Tengok dia susah Tapi kalau ikut syllabus baru ni uh, circular measure ni dah agak mudah sebab kamu dah belajar dulu uh, solution of triangle. Okay. Sebab formula dekat uh, solution of triangle tu boleh apply dekat circular measure. Uh, okay. Especially mencari area lah. Uh, eh. Uh, tahu ke tak ni? Ingat lagi ke tak? Ah, uh, tu senyum-senyum senyum-senyum ah kambing je tu kan cuma tak berjanggut je bertudung je tu ah itu macam ingat tak ingat lah tu kan betul tak <laughs> okey ah pada sayalah eh circular measure dia dah senang sebab kamu dah guna ah, dah belajar dulu solution of triangle sebab dalam ah, formula solution of triangle tu boleh apply dekat circular measure okey ah kat situ yang kamu kena ni alright ah, markah pun banyak eh markah pun banyak so boleh tengoklah kat sini alright Uh, nanti kalau kamu ulang kaji Eh Kalau saya ulang kaji Saya settlekan dulu Fasa 1 ni Okay Fasa 1 ni saya settlekan dulu Okay uh. So boleh tengok statistik ni Sebab saya tak nak ulas lanjut Okay Boleh tengok markah-markah Yang ada Dalam KSSM Sampai 2020 lah Eh KBSM lah uh. Okay KBSM Okay sekarang ni uh, Ada apa-apa soalan ada apa-apa soalan setakat ni? Satu, dua. Kasih, tak ada lagi Cikgu. Tak ada lagi eh. Alright. Kalau ada apa-apa soalan dalam topik ni. Alright. Aa, boleh ni. Aa. Okay. Sebelum saya terlupa. Saya ada share eh. Saya ada share aa, dengan Cikgu Nur Azlina kamu tu. Link. Okay. Link aa, program Skor A+. Daripada Cikgu-Cikgu MRSM. Sekarang ni diorang tengah aa, ulang kaji topik form 4. Okay. Uh, hari Kamis ni uh, ada pukul 3 hingga pukul 5 petang dari uh, linear law. Okay. Linear law. Uh, fizik eh. Fizik pun saya ada share dengan cikgu Nuraz cikgu kamu lah. Saya tak pastilah cikgu mana kan. Uh, untuk kamu review. Okay. Review balik eh. Uh, revise balik dalam tu. Memang saya tengok yang dia, dia uh, yang dia, program skor A tu dia memang uh, revise balik dari tajuk form 4 dari seawal function sampailah sekarang ni yang akan datang hari Khamis ni linear uh, linear law. Ha. So kalau nak ulang kaji, nak tengok saja santai-santai, bolehlah tekan link lah. Nanti mungkin cikgu Nazlina share dengan kamu kot. dalam grup kamu kan. Boleh eh? Ada tak dia share? Dah share belum? Belum eh? Kalau belum, uh, nanti boleh minta eh. Orang luar pun boleh masuk. Nanti hari Khamis ni punya uh, hari Khamis ni linear law ni link dia pun saya akan share. Okay, kalau tak masuk hari Khamis tak apa. Bila-bila boleh masuk nanti sebab dia ada rakaman. Okay. Ha. Okay, sekarang kita pergi tengok format instrumen perperiksaan SPM. Mulai 2021. Ha. Ini kamu punya lah. Okay. Dia ada kertas satu. Right, ini kertas satu dan ini kertas dua. Okay, ujian bertulis tak berubah. Cuma jenis item dia, subjektif, respon terhad, subjektif, respon terhad berstruktur. Okay, yang respon terhad ni biasanya tiga, dua, tiga, empat markah. Okey. Ah, yang terhad berstruktur ni biasanya, okey, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan tak ada, sepuluh markah. Ah, sembilan, sembilan tu sangat jarang lah. Eh, takkan ada lah. Ah, ini sepuluh markah untuk setiap soalan lah. Okey. Ah, okey. Ah, okey. Kita tengok bilangan soalan dia. Kertas satu bagian A. Kalau uh, KSSM, KSSM, eh KBSM, sorry. KBSM, dia straight 25 soalan. Straight. Dia tak ada bagian A, tak ada bagian B. Okay, straight. Eh, K KBSM. Tapi ini KSSM, KSSM, bahagian, dia ada bahagi bagian A, bahagian B lagi. Bahagian A, right, ada 12 soalan. Okay, jawab semua soalan. Manakala bahagian B kamu untung. Okey, dia bagi tiga soalan, jawab dua soalan sahaja. Tapi kan, kalau saya nak jawab tiga-tiga soalan boleh tak? Boleh tak boleh? Uh, boleh tapi tak tapi tak dikira. Ah, uh, boleh tak, tak tapi tak dikira. Ada tambah lagi, boleh tak dikira. Eh, tapi pemeriksa akan tanda dan dia akan ambil markah yang paling tinggi eh antara uh, tiga, uh, antara dua soalan tu lah. Okey, dua soalan markah yang tertinggi. Ha, ini kamu saya tahu ni sampai SPM nanti kamu ni at ni kan kalau banyak buat latihan kan dia jadi ketagih tu. Alright? Dia jadi ketagih. Ha, okey. So, bila dah ketagih tu buat banyak soalan, kadang-kadang Uh, 60, uh, 12 soalan ni Boleh si awal Boleh buat tiga-tiga lagi Buat semua soalan pun tak apa Tak ada masalah eh Alright uh, uh, Ini beza dia dengan KSSM Mana kala uh, Mana bahagian A eh, Sorry Kertas 2 Okay Kertas 2 Bahagian C ni sama Sama dengan KBSM Yang saya dah terangkan tadi Saya dah terangkan tadi kan Betul tak? Okay saya dah terangkan tadi sama dengan KBSM. Okey, cuma perbezaan dia ada pada bahagian A dengan bahagian B sahaja. Ha, tahu tak kenapa dia apa ni? Dia uh, uh, dia kategorikan bahagian A bahagian B ni dia ubah. Siapa yang uh, boleh bagi jawapan yang logiklah kan? Ada tak? Ada. Okey, kalau tak ada, alright. Okey, kalau tak ada, sebabnya dia nak bantu kamu dapat markah. Okey, dapat markah. Ini, eh, dapat markah. Bagian B ni, okey, bagian di B ni biasanya satu soalan sepuluh markah. Eh, satu soalan sepuluh markah. So, jawab tiga maksudnya ni tiga puluh. Alright, ini dua, dua puluh. Ah, right. Nampak tak? Ini 30 markah, ini 20 markah. Dan jawab semua soalan. Okey, jawab semua soalan untuk ni. Alright, untuk jawab semua soalan ni, jawab tujuh. Kalau KBSM, enam soalan bahagian A. KSSM ada berapa? Tujuh soalan. Ha. Okay. So kat situ dia nak uji kamu betul lah. Tapi dekat bahagian B, right? Daripada empat KBSM, jawab empat. Empat daripada uh, jawab empat. Empat yang empat dah ya, tiga. Lupa lah tadi. Sekejap KBSM jawab tiga eh. Empat. Empat daripada lima. Enam, sebelas, empat. Yes. Okay. Empat daripada lima. Haa. Untuk KBSM jawab empat daripada lima. Right. Uh, KSSM enam soalan. Ha. So maksudnya dekat situ dia nak bantu kamu dapat markah penuh dekat bahagian B dengan bahagian C. Kalau kita husnuzon lah. Ha. Sebab biasanya dekat bahagian jawab semua soalan ni, okay, markah yang dia boleh bagi ni 5 okay, 5 markah untuk satu soalan eh. Boleh, satu soalan boleh jadi 5 markah, 6 markah boleh, 7 markah boleh, 8 markah paling tinggi. Alright. Ha. Ataupun boleh rendah lagi. So, kalau boleh rendah lagi, maksudnya uh, uh, kalau banyak anak-anak dia, eh, peluang chances untuk kamu dapat markah tu lebih ni. So, memang format KSSM ni nak bantu kamu dapat markah lebih. Uh, okay, yang ni semua sama. Semua sama. Uh, ini pun sama juga. Uh, tak ada yang tak sama. Dekat uh, ini sahaja. Dua benda ni kat sini saja yang ada berubah. Sekarang dah faham dah format KSSM? Okay. Alright. Selain daripada tu, nanti yang yang saya tulis-tulis ni juga, nota ni saya akan share dengan uh, dengan cikgu kamu. Okay. Ha, sekarang kita masuk kepada, terus masuk kepada tajuk yang kita nak bincang. Okay. Kalau ikutkan masa ni, kita boleh bincang dua tajuk je. Differentiation and integration. Cikgu kamu request untuk buat vector. Tapi I'm not sure boleh jawab ke tak. Okay. Dan saya akan fokus kepada Alright. Untuk uh, in, uh, differentiation ataupun pembezaan ni saya akan fokus kepada dia punya application dia. Alright. Application dia eh. Uh, yang ini. Application dia. Yang pertama. Okay. Tangent normal, rate of change, small change and approximate dan juga stationary point. Uh, ini biasanya yang application ni yang pelajar kurang nampak sebab uh, application ni uh, pelajar dia tak ni lah. Uh, Okay. So kita tengok soalan nombor satu terus straight sebab kita pun tak ada masa dah ni. Eh. Setengah jam saya terangkan pasal format tadi tu. Eh. Kamu dah diterangkan pasal format tadi ke belum? Jujur saya nak tanya. Wafa? Uh, dah cuma yang macam statistik. Statistik tu tadi lah. Okay, statistik tu eh. Kamu boleh tengok eh. Kalau saya, saya suka belajar secara, saya ulang balik eh, secara fasa. Eh, Sepatutnya sekarang ni fasa satu tu kamu dah mantap. Kalau ikutkan fasa lah. Okay. Sepatutnya dah masuk dah fasa dua. Ha, cuba tengok tajuk-tajuk dia. Ha, saya sarankan kamu belajar secara fasa lah. Jangan nak belajar semua tajuk kan. Ha, pilih yang senang tu dulu. Baru ada uh, confident. Okay. Sekarang kita pergi kepada application of differentiation. Alright. Okay. Saya baca dalam bahasa Inggeris boleh? Eh, tapi kamu tengok-tengoklah dalam bahasa Melayu tu tak sama, apa ni sebab kadang ada juga yang, yang dia punya typo lah bahasa Melayu lain bahasa Inggeris lain kan. Dalam exam pun kadang jadi macam tu. Okay, volume of water container, okay, is given. Okay, so this is the the equation dia. Right equation of volume of the container. Dia tak tahulah bentuk apa, silinder ke, bentuk uh, uh, pasu ke, vas ke, apa ke, tak tahu kan. H uh, is the water level in the container. Right? And then the container is being filled by water at rate. Ah, ha. okay, ada water container. Okay. Lepas tu kamu letak dekat kowe, dia akan jatuh lah. Ini pipe kowe tu, dia akan jatuh. Okay, dengan kadar. Okay, 3 cm padu per second. Find the rate of change of water level. Ah, ha. ataupun kadar perubahan aras air. Ha, so sama lah tu. Ha? At the instant when the water level at 4 cm. Okay, so maksudnya kat sini bila water level tu, right, bila water level tu 4 cm. Okay, so berapakah rate of change of the water level? Ha, tinggi dia tu berapa tu bila 4 cm. Okay, rate dia tau, rate. Eh, kadar dia tu. Okay, so kalau kat macam ni, Alright, saya suka kalau melibatkan rate of change. Okay, bila tengok rate of change je, saya akan suka tengok dia punya apa yang dia bagi. Okay, dia bagi dekat sini nilai. Nilai yang dia bagi kat sini. Okay, step pertama saya suka tengok nilai yang dia bagi. Okay, dekat sini 3 cm padu per second. Ha, alright. So sebenarnya, Uh, dia ada bagi clue dekat kamu. Siapa boleh jawab bagi tahu saya apa clue yang dia bagi dekat sini? DV over DT. Yes, yeah. mana mana kamu tahu DV over DT. Tengok dia punya unit. Yes, very good. That is the the dia punya ni eh, dia punya hint dia. Alright, tengok apa-apa tengok dia punya unit. Bagus Muhammad Dan, Muhammad Dan apa ni? Muhammad Dan Muhammad Eh, Muhammad Dan Tuman. Okey. Muhammad Dan apa ni? Muhammad Daniel. Oh, Daniel. Tahu yang keluar kat laptop saya ni Muhammad Dan je eh. Dan apa tak tu eh? Oh, Daniel punya. Okey, so kita tengok dia punya okey, perkaitan dia dengan kadar perubahan tu, differentiation tu adalah dia punya unit tu. Ini unit V. Okey, ini unit time. Ha. So, dv, dt. Ah, so ini nilai yang dia bagi. So ini adalah hin dia eh. Ah, so ini hin dia eh. Hin dia kat situ. Alright. Lepas tu V dia bagi. Alright. And nilai ah uh, V kan. V sama dengan 5H tambah 1 per 3H kuasa 3. Okay. So DVDT yang dia nak itu adalah kadar eh. Rate of change. Ah, Bila kita cerita pasal rate of change. Apakah kuantiti uh, yang terlibat? Apakah kuantiti yang terlibat guys? Time. Right. Rate of change. Apa dia Azika? Time. Time, yes. So T. Right? Ha, so T kan? Ha. So maksudnya dia water level perubahan terhadap masa rate of change tu. Tapi water level tu kita panggil apa kat situ? Dia punya H. H. Kita nak? Yes, nak cari. Okay. Tapi Uh, tapi sebelum tu, sebelum kita tentukan ni Sebab ni benda ni dia akan otomatik tau Dia akan otomatik akan uh, appear, keluar Okay, uh, kita tengok macam mana Alright, so uh, sekarang ni kita nak bentuk uh, uh, Persamaan berantai, apa tu panggil? Alah, apa tu rantai? Okay, kita ada dv dv dt Right. Ha. So biasanya kalau saya nak buat petua rantai tu Saya suka tengok atas dengan bawah Atas dia DV So DV bahagi Darab Alright Bawah dia apa? DT So DT Ah, ha. Macam ni cara kita nak buat petua rantai Okay So apa yang uh, third party yang terlibat? H Kan Dia punya water level So Perubahan terhadap H So DH dan DH. Ha. Kalau kita boleh bahagikan DH, boleh bahagi DH ni, dia akan tetap jadi DV, DT. Ha. Macam itu saya suka buat ha, uh, melibatkan rate of change ni. Ah, ha. okay. So, lepas ni kita tengok nilai apa yang ada. DV, DT is given. Tiga. Okay. DH, uh, DHDT ni yang kita nak cari. So sekarang yang kita perlu cari lagi satu lah dt yang kita boleh dapat daripada sini. Ah, Alright. Okay. So, dia tanya at ah uh, berapa? 4 cm. Water level. Dia tanya. Ah, so, kita pun carilah DV. Okay. D, DH. Sebab ini respect to H kan? Okay. Dia berkadar kepada H. V berkadar kepada H. Ataupun V respect to H. So, kita pun kena differentiate. Betul tak saya differentiate ni? 2H squared over 2. Betul tak? Tak. Uh, tak eh? Ada tak yang, yang saya, sebab saya setiap tahun ada, akan jumpa pelajar buat macam ni. Ini dia panggil apa tau? Ini dia panggil hybrid. Sebab apa hybrid? Sebab apa saya panggil hybrid? Ha uh, guys? Sebab dia, alright, ah uh, dia integration dengan ah uh, differentiation, dia gabungkan sekali dia punya skill tu sebab dia tak faham kurang latihan eh ini saya panggil hybrid okey so ini salah eh right ha hati-hati eh jangan confuse so kalau kita differentiate 5h kita dapat 5 alright and then ini pergi ke depan okey 3 bahagi 3 dapat ni so h uh, kuasa 2 lepas tu so, ada lagi satu hybrid dia tambah c betul tak Ya. Ada tak? Ada ha, tak? siapa yang ya. pernah buat dulu maksudnya dia memang kurang latihan ni eh. Ha, ini kalau dapat cikgu kamu yang tak tahu nak gelak, nak nangis, nak guling-guling. Ah ha, itulah. Alright? okay. So bila dapat ni kita nak nilai. Okay. So agak-agak berapa nilai H? Ha? Berapa nilai H? Empat. Empat. Ha, yes. Empat. Sebab dekat sini terang-terang. Eh, soalan dia cakap, instant when the water level is 4 cm. So, kita dapat dv dh kita sama dengan 5 tambah 4 kuasa 2. Okay. So, dapat berapa ni? 16 campur 5, 21 kan? Betul? 21. Betul. Betul. Eh, 21 kan? Ha. Lepas tu, kita sambunglah dekat sini. Kita guna formula yang putu rantai tadi tu. Okay. Cari 3 sama dengan... Uh, 21 darab dh dt so kalau 21 ni pindah ke sebelah dia jadi apa pindah sebelah bagi bagi okay. sebab dia darab kan pindah sebelah dia jadi alright dia jadi bahagi macam tu eh dia jadi bahagi macam ni alright uh, so dapatlah dh dt so berapa jawapan dia 1/7 1/7 yes okay. so ini brain warm up lah untuk untuk kamu lah. Eh perlu tak kita tulis unit? DH, M -m -m. DH ni sentimeter per second. Betul? Boleh tak? Nah guys. Boleh tak? Biasa tulis ke? Tidak perlu. Ha nah, saya cadangkan kamu jangan tak payah. Ini bukannya kamu belajar chemistry, bukan belajar biologi ataupun fizik. Right, ha, itu memang wajib letak unit. Tapi admit jangan jangan letak unit. Okay, takut nanti nilai dah betul, unit salah, dapat kosong. Okay, dapat kosong. Okay, ini adalah contoh soalan paper one. Okay, saya nak sentuh sikit untuk KSSM kan saya tadi ada sentuh kan. Kalau KBSM, okay KBSM. Kita ambil contoh soalan ni kan. Kamu tak tahu tau. Kamu tak Ini KBSM lah. Ini contoh kan. Eh? Perangai budak KBSM kan. Dia tertengok kawan dia punya jawapan 1.7. per 7. Dia tak tahu jalan kerja kan. Dia letak 1.7. per 7. So boleh dapat full mark tau. Right? Boleh dapat full mark. Tapi KSSM. KSSM kamu. Dia buat je macam ni. Dia dapat kosong. N kosong. K kosong. N kosong. Alright, ini tiga markah. Eh, koko kono -ko kau. Ha, macam itulah. Eh, koko kono -ko padan muka kau. Ha, macam itulah. Eh, ha, orang nurui cakap kan. Alright. Ha, so KSSM, maksudnya apa KSSM? Apa maksudnya KSSM? Siapa yang boleh elaborate kan untuk saya? Format untuk KSSM. Untuk paper one. eh ni saya cakap seorang-seorang syok sendiri ke atau kamu t, uh, uh, dengar ni? Ha huh, guys? Ada lagi cikgu. Oh, no. Dia memang sama. Saya rasa satu Malaysia ni eh. Ni memang masalah negara tu. Eh, Yang jawabnya dua tiga orang. Kan? Okay. Ataupun kamu satu batch ni okay. Yang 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 ini dua tiga orang ni dia subjek fizik dia jawab. Yang ini subjek uh, matematik tambahan je eh. contoh Hazika uh, Daniel uh, itu dia jawab betul admit eh supaya yang lain tu boleh relax boleh sambil santai-santai minum-minum kan tutup video uh, kamera alright memang masalah negara eh. sebab saya budak MRSM pun sebiji perangai macam kamu eh okey ha ah, okey Alright, okay. So, maksudnya KSSM, start dari kamu buat step pertama lagi, dia dah check eh? dia dah check jalan kerja kamu betul tak betul betul tak betul Ah, ha, okay betul tak betul okay katakan eh katakan eh katakan kalau um, K kosong K kosong jawapan dia betul 1 per 7 agak agak dapat tak N1 tidak ha? tak tak dapat ha, tidak. tak dapat eh tidak. tak boleh jalan kerja eh jalan tidak. kerja salah tidak. tapi nilai betul dia boleh suspek kamu meniru. Faham tak? Ah, ha, tak logik eh. Okey, tapi sekiranya case 1, K1 n kosong logik tak kalau ni? Logik? Ha, okay. Logik. Ah, okey, logik eh. Alright. Tiga markah punya markah ni, mana yang lebih penting? Kalau kamu tengok yang ini punya penandaan, mana yang lebih penting? Jalan kerja ke jawapan akhir? Jalan, Jalan kerja. kerja. Yes dari sekarang, okey saya cadangkan kamu, alright fokus kepada jalan kerja bukannya jawapan sebab saya percaya eh, -ka kamu kan uh, ni lah uh, contohnya, okey uh, okey, try soalan nombor 2 ni okey, cikgu saya nak try soalan nombor 2 cikgu okey, okey, baru buat sikit cikgu, berapa jawapan cikgu, cikgu, jawapan dia berapa, berapa, berapa jawapan dia betul ke tak? tak pun nak tengok belakang berapa jawapan dia, berapa jawapan, buat sikit baru step 1 ni, okey uh, dia punya delta dia sama dengan berapa tolak berapa, uh, berapa jawapan belakang. Okay. So jangan amalkan macam tu eh. Alright. Saya cadangkan latihan-latihan yang ada ni yang tertinggal ni yang kita tak bincang ni kalau kamu buat dah siap baru minta jawapan daripada uh, cikgu kamu nanti. Amalkan macam tu. Okay. Amalkan macam tu. Okay, seterusnya. Okay, nombor dua ni kalau saya dah banyak cakap sangat. Alright. Boleh tak kalau kamu yang uh, buat try? Boleh tak? Kamu nak try tak soalan nombor dua ni? Tak nak? Boleh. Boleh je ke? Boleh. Ha, cuba. Sebab ini dia melibatkan approximate eh. Appro uh, uh, approximate change. Okay. Dia melibatkan approximate change. So kalau approximate change, dia melibatkan satu nilai yang sangat kecil. Okay. Delta Y over eh. Dengar eh. Delta Y over delta X approximate to dy dx. Ah, ha, dia ada beza tau. Yang ni delta y over bahagi dengan delta x, tapi ini adalah satu function dy dx bukannya dy over dx, bukan eh, salah eh sebutan tu eh. Dia satu function ni dy dx ni eh. Kena ingat tu. Okey, cari delta y dulu. Berapa delta y? So ini Okey, delta X ni boleh bawa ke sini jadi darab eh. Okey, dia boleh bawa ke sini jadi jadi darab macam ni. Ha, macam tu. Okey. So, cari delta Y dulu. Above diagram shows the graph Y equal X squared point A. Okay, by differentiation, find approximate change in Y when change from 2 to 2 point ni. Okay, so bila kita differentiate, kita akan dapat yang ini. Yang ini konsep dia. Ini dy dx dia. Okay. Ha. Sama juga saya dah sentuh dy dx. Sebabkan ini juga adalah gradient of tangent. Ha, macam tu. Tapi dia tak ada kaitan lah. Gradient of tangent tu tak ada kaitan eh. Okay, by differentiate y. ah, ha, okay. Y change from 2 to 2.01. Determine the approximate value. Eh? Ah, approximate change dengan approximate value is different. Okay. Salah. Uh, dia berbeza. Eh? Okay. Hmm. Okay. Delta Y dapat berapa? Siapa nak beritahu jawapan? Delta Y. Nilai delta Y. Berapa? 0.04. 0.04. 0.04. Okay, very good. Okay, ini adalah nilai approximate change. Okay, ini adalah nilai approximate change. Dia masih be belum lagi menjawab uh, soalan. Ah, ha, tu kadang-kadang pelajar ingat 0.04 ni adalah jawapan akhir dia. No. Dia tanya approximate value for 2.01. Ah, ha, Square Ha, ah, so macam mana tu? Alright? Ha, ah, so macam mana? Okay? Nak saya tunjuk ke atau kamu nak buat? Cikgu eh, tunjuk ah, ya. Tunjuk. Okay. So ini asalnya daripada 2 square dia berubah kepada 2.01 square So nilai ini yang kita nak Nak cari Okay So ini sebenarnya perubahan yang sangat kecil Itu sebenarnya Y ori Okay Y ori tu Okay ah, Tambahkan dengan delta Y Itu sahaja Y ori tu adalah X kuasa 2 kan Tambah 0.04 Yang mana X tu Sama dengan berapa tadi cakap? 2 ah, Yang ori Okay. Ha, ini Y ori tu. Tambah sahaja. Ha, itu dipanggil approximate change. Okay. So dapat 4 tambah. Ha, uh, okay. Mungkin mungkin tak perasan macam ni dapat 4 kan. So 2 kuasa 2 tambah 0.04. So jawapan dia 4.004. Ha, macam tu je. 4 markah, babe. Kalau tak faham soalan dia, rugi. Ha, sangat rugi. Satu kerugian yang sangat besar. Okay. Eh, uh, next next slot pukul berapa ya, eh, guys? Next slot. Jalan yeah, jadual, next kata, slot. jadual kata, dah jadual lapan setengah sampai ke sepuluh. Tak bukan, bukan. Next slot itu slot sekarang. Oh. Ni, ni faham soalan ni, tak faham soalan ni. Yeah, next slot, yeah. yeah, Next slot tak dilatih. dia begitu. Ha? Pukul 10.30 next slot. Next slot. Oh kalau saya habis 10 suku ke apa boleh lah eh. Boleh eh. 15 minit je kamu nak mandi ke apa boleh eh. Boleh <laughs> cikgu. Je. Sebenarnya itulah cikgu admin eh. Dia memang tak cukup masa menjang eh. Right. Okay. Uh, kalau macam tu. Alright. Buat soalan. Uh, kalau nombor 3 ni macam mana pula? Ah, uh, Nombor 3 ni apa pula ni? Ah, uh, Okay. Kita tengok soalan nombor 3 ni. Square base, alright, kita ada piramid, macam ni piramid tu, okay, kita square base dia sama, lepas tu ini, ha, macam ni, okay, dia punya tinggi dia 12x cm and square base dia sama kan, 10x, okay, ini gambaran dia, okay, uh, if x increase, okay, if x increase, nilai x tu tau. Okey, X tu nilai dari 1.5 kepada 1.505. Okey, apa yang menyebabkan, dah secara saya tanyalah, apa yang menyebabkan dia boleh increase satu, Ah, uh, ni, apa faktor boleh menyebabkan dia berkembang? 1.5 kepada 1.505. Apa dia? Secara fiziknya. Bila dia Hello. Apa bila dia? Bila dia panas. Ah, yes eh bila dipanaskan alright bayangkan eh bila dipanaskan panaskan kan dia mengembang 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 alright jabatan pun boleh runtuh kalau tak ada ruang-ruang ruang untuk untuk dia mengembang faham tak ataupun contohnya kamu punya kita punya wayar elektrik tu eh tegang setegang-tegangnya kalau waktu panas saya rasa dah putus dah eh eh ha. So itulah satu, salah satu contoh lah kenapa differentiation ni berkait rapat dengan engineering. Okay. Alright. calculate the approximate increase in the volume. Okay. Tadi kalau kalau kamu tengok tadi. Okay. Approximate terhadap graph. Ini terhadap graph. Sekarang ni dia terhadap volume pula. Haa. Okay. Kamu nak try ke ataupun uh, kita nak bincang? buat sama-sama Buat sama-sama. Bincanglah. Ha. Okay, saya bagi clue je eh. Ha. banyak soalan nanti saya akan bagi clue. Kamu try sendirilah. Eh, itu lebih bermakna lah kamu belajar kan. Alright, okay. So, dekat sini dia bagi maklumat. Okay, ini increase. So, uh, dia ada V, ada X. Okay, Fx. So, that means ini adalah nilai delta X. Perubahan yang sangat kecil terhadap X. Itu maksud delta X. Okay, So macam mana nak cari dia? Sebab dia increase, dah tentu yang besar, nilai lebih besar tolak nilai yang lebih kecil. Okay, kita dapat 0.05. Uh, 0.05. Alright, thank you. Kemudian, alright. Cikgu, cikgu. Uh, apa dia? Uh, 0.005. Dua kali eh? Dua kali kan? Alright, sorry, sorry, sorry. Dua kali ke? Kan? Okay thank you thank you So sebab kita tengah buat live Cara mengira kan So kadang-kadang memang ada careless lah Daripada saya eh Kamu betulkan saya eh Kalau saya salah Okay kemudian V dia Okay Sebab ini approximate uh, Ni kan uh, uh, Antara volume Okay piramid Terhadap apa Approximate increase Terhadap X kan Betul, terhadap, Betul. Betul. terhadap X Terhadap X Okay Okay tapi apa formula untuk piramid ni? 1 per 3 darab luas tapak darab tinggi. Okay, very good. Ha, okay, ada antara kamu ni memang, memang ni lah. Alright. So, kita dapat V sama dengan 1 per 3 darab 10x kuasa dua. Lepas tu darabkan dengan H dia 12x. Ha. Alright. So disebabkan kalau kamu tengok V respect to X. Okay. So kita boleh differentiate nanti dV di dx. Tapi sebelum ni kita selesaikan ni dulu. Uh, 12 ini dapat 4. Okay so 4. Eh 40 eh. Ke 400? 400, 400? 400 cikgu. Okay 400 X kuasa 3. Okay ini V. Okay and then Uh, okay, so kita dah dapat nilai v dan juga nilai dx. Uh, so sekarang sebab approximate uh, kita nak buat formula dia dulu. Sebelum kita buat apa-apa kan, approximate increase. Kalau approximate maksudnya delta v over delta x approximate tu, tengok sini v kan. So dv dx. Uh, so approximate increase to volume volume. So dia nak cari yang saya highlight ni lah. Ha. So, delta V approximate to dV dx darab delta X. Okay, so saya nak beritahu kamu yang saya highlight ni nilai yang kita dah ada. Okey, nilai yang kita dah ada so far ini 0.005. Tapi dV dx ni boleh tak? Kita nak dapat dekat mana? Dekat V tadi ke? Yes, dekat V peratus X. Yes, very good. Eh, kemudian nampak lah. So, dv dx, okey sama dengan differentiate lah. Alright. And then, nilai x. Berapa nilai x yang kita nak masukkan ni? 1.5. Yes. When x sama dengan 1.5. Mana kenapa saya dapat 1.5? Sebab ini adalah nilai asalan. Nilai asalan, uh, apa ni, x tu. Eh, nilai original. Eh, daripada tak ada gangguan pemanasan ke penyejukan ke apa semua tak ada. Ha, dia stabil pada 1.5. Alright. Bila dipanaskan dia mengembang jadilah 1.505. Okay so kamu boleh cari. Masukkan nilai ni. Nanti dah dapat nilai. Masukkan dekat sini. Ini. Masukkan dekat sini. Dapatlah jawapan dia berapa. Ha. Itu cara kita nak belajar. Oh, nak identify dia eh. Kapot simit. Okey, seterusnya. Ni dah. Ah, ini ah, kamu cari kemudian eh. Okey. Atau ada sesiapa yang dah dapat jawapan? Dapat ke? 13. Apa ni ni? Azika apa apa? 13.5. Okay, 13. Okey, 13.5. Okey, very good. Tak payah letak ni eh tak elita a uh, unit okey dan seterusnya ah nombor 4 ah nombor 4 ni ada persamaan lengkung okey okey persamaan lengkung dia suruh cari find the equation of normal okey persamaan normal okey saya kalau macam ni, apakah kaedah yang paling sesuai sekali untuk kita guna? Pertama, step pertama sekali. Okay. Step pertama dia adalah dengan melukiskan diagram. Kita ada curve. Okay, kita ada curve macam ni. Kemudian kita ada titik. Dua negatif tiga. Ini sketch je eh. Tak semestinya betul. Alright. Ah ha, ini je yang dia bagi. Ini y sama dengan 2x kuasa 2 tolak 4x tolak 3. Ini je dia bagi. And then dia suruh cari persamaan lengkung. Okay. So persamaan lengkung tu kalau boleh kamu lukis lah. Alright. Kalau kita differentiate kita akan dapat. Okay. Dy dx. Yang mana dy dx tu kita boleh dapat gradient of tangent. Kalau kita differentiate. Alright. Kita dapat gradient of function. Sorry, sorry. Fungsi kecerunan. Okay. Kamu kena faham eh. Fungsi kecerunan. Okay. Uh, tak sama dengan gradient. Eh, tak sama dengan gradient of tangent. MT. Tak sama. Dia beza. Kenapa beza? Siapa boleh beritahu saya? Apa, kenapa dua benda ni berbeza? Fungsi kecerunan tak sama dengan gradient of tangent. Kenapa tak sama? Sebab ini basic concept ni saya tanya ni. Sangat basic. Kalau kamu tak boleh elaborate ni, ah uh, susah juga sebab tu kamu kurang faham uh, application ni. Anyone? Sebab serenjang cikgu. Uh. Ya yeah, Faiz? Serenjang, serenjang. Uh, agak kurang tepat. Memang normal tu memang serenjang. Saya uh, ni eh. All right tak dinafikan yang normal tu adalah Samaan serenjang atau perpendicular. Ini MN. Saya sekarang ni saya cerita kenapa eh dy dx tu eh fungsi kecerunan. Ini dari segi perkataan tau. Fungsi kecerunan tak sama dengan kecerunan tangent. Dari segi ayat dia. Ha? Eh, fungsi kecerunan pada satu titik tu tak sama dengan uh, kecerunan tangent. Ah, itu tu dari segi ayat tau supaya kamu lebih faham. Tak okay? tak tak, tak sure ke? Tak sure eh. Yang lain pun tak sure eh. Tak nak cuba eh. Tadi Faiz dah cuba tapi kurang tebak tapi tak apa, good try. Alright, tak ada tak ada ini soalan ni tak ada betul salah. Okay, cuma saya nak bagi tahu fungsi kecerunan tu bila kita differentiate dy dx Okay, kita dapat 4x tolak 4. Okey, ini dipanggil fungsi kecerunan. Dy dx. Sebab apa? Sebab ada nilai x. Eh, sebab dia ni satu fungsi lah. 4x tolak 4. Kan? Ha, macam tu Fungsi kecerunan. Okey. Tapi sekiranya, okey, katakan uh, y tu, y tu sama dengan uh, 2x kita dy dx kan dia alright okey kita dapat 2 so ini juga dipanggil fungsi kecerunan dan kecerunan tangent Ah, dah mula confuse dah kan okey alright fungsi kecerunan ni maksudnya pada mana-mana titik dekat sini kita highlightkan pada titik 2 negatif 3 alright kita masukkan X tu sama dengan ni. Kita akan dapat nilai kecerunan tangent. Nilai. Okey. Ini lebih kepada nilai. Ini lebih kepada persamaan ataupun fungsi. Ah, ha, Itu beza dia. Fungsi ni pada mana-mana titik. Katakan titik kat sini. Titik dekat sini. Sepanjang garisan lengkung ni. Alright. Sepanjang garisan lengkung ni. Kita menggunakan fungsi kecerunan yang sama Yang berbeza adalah nilai X sahaja ha, Itu beza fungsi kecerunan dengan nilai kecerunan Okay So nilai kecerunan tu Alright Untuk situasi ini Bila X sama dengan 2 Pada titik ini kita akan dapat uh, Kita akan dapat nilai kecerunan tangent dia sama dengan 4 darab 2 tolak 4. Ha. Tapi, alright, katakan pada uh, pada sini pula, pada titik ni, ini katakan negatif 2, negatif, eh negatif 2 pula. Negatif 2 tak nak ah. Negatif 4, 5 katakan. Kat sini negatif 4, 5. Okay, so nilai kecerunan tu adalah yang oren ni. Yang mana, okay, X dia sama dengan negatif 4. Ah, ha. itu yang membezakan antara persamaan ataupun kecerunan, uh, fungsi kecerunan dengan kecerunan tangen yang ada nilai. Okay. Ha, just untuk kamu punya konsep lah eh. Fahamkan konsep dia tu. Nak setengah ada yang pelajar tak faham ni. Fungsi kecerunan, find the equation of normal, find the equation of function. Dibagi eh, given uh, equation of uh, tangent. Ah, ha. Lagi-lagi dia bagi equation of tangent pun sama juga dia nama sebagai persamaan tangent. Pada mana-mana titik. Okay. So ini kita dapat 8 tolak 4. Kita dapat 4. Okay. Ini dapat 4. Okay. So. Okay. Uh, kita kena guna ni lah. Satu lagi. Uh, uh, step yang kedua. Right. Ini step pertama. Step kedua. Kita gunakan um, persamaan uh, yang ni tu m tangent darab m normal sama dengan negatif 1. Ataupun m1 darab m2 sama dengan negatif 1 dalam koordinat geometri tu. Belajar tak? Masuk form belajar kan? Belajar ha. ya. tapi saya tukar. Okey bagus. Saya belajar dengan t dengan n. Ah, ha. eh, Saya letakkan t dengan n. Saya ubah tu je. Tapi konsep dia tetap sama. 1, 2 eh. Sama eh. So kita dapat m n tu sama dengan negatif ini ada negatif? Tak ada kan? Negatif 1 per 4. Tahu kan? Macam mana saya dapat kan? Level-level kamu ni sepatutnya dah tahu dah ni. Okay? Nah, dah nak SPM dah pun. Okay? Alright. Dapat negatif 1 per 4. Lepas tu step ketiga kita nak guna formula mana? Y equals to MX plus C. Kamu guna biasa yang mana? Y equals to MX plus C ataupun yang lagi satu ni? Apa lagi uh, formula lagi satu? Yang lebih bijak. Y tolak, y tolak, y tolak, Y1. Y tolak Y1. Y1. Yes. Very good. Negatif 1.4. X tolak X1. So dalam at max. Okay. Ini dalam matematik. Bukan dia tak boleh, bukan dia tak boleh pakai. Okay. Ini dalam matematik. Eh. Ini formula ni dalam matematik. Biarlah dia bersemadi dalam subjek matematik. Okay. Biarlah dia bersemadi dalam subjek matematik. Okay. Tapi Uh, tapi, uh, yang ini betul direct matematik tambahan punya formula. Kamu tak akan dapat dalam matematik. Okay. Tapi, yang ini, okay, soalan ni, eh formula ni, tolong jangan pakai dekat matematik eh. Tak boleh pakai. Eh, sebab matematik tambahan boleh guna formula matematik. Tapi, dekat matematik tak boleh guna formula matematik tambahan. Berdosa. Right Ha, dia tak adil untuk orang yang tak ambil matematik tambahan. Ha, nah, itu dia punya idea lah. Right Ha, nah, jangan jangan gatal guna ni. Guna yang ini formula ni lagi senang. Okay, so masukkan nilai 2 negatif 3 dalam ni. Ni, nanti kamu dapat lah. Okay, jawapan dia saya bagilah eh. Ni kamu cari sendirilah eh. Bila saya titik ke bawah ni maknanya kamu cari sendiri eh. Saya bagi jawapan je. Alright, jawapan dia sama dengan berapa eh? Negatif 1 per 4 X tolak 5 per 2. Ada tak dia bagi syarat bagi dalam bentuk general ke? Tak ada kan? Right, macam ni kamu boleh jawab. Ataupun X tambah 4 Y tambah 10 sama dengan kosong pun sama juga. Boleh bagi markah. Eh, pemeriksa dia baik hati. Eh, pemeriksa dia baik hati. Eh, lagi-lagi KSSM ni lagi dia baik hati sebab apa? Eh, sebab kamu kena buat jalan, tunjukkan jalan kerja tu seawal. Alright? Seawal dari step satu lagi. Right. Okay, kita tengok soalan kebab pula. Okay, kita tengok soalan kebab satu soalan. Lepas tu kita masuk integration. Eh, kita masuk integration. Boleh? Eh? Alright. Boleh, right. boleh. So, cik boleh cik. ke? Alright, thank you. Sebab masa pun macam tak mengizinkan kan? Okay. Uh, Uh, the in the ranizah kitchen They are a cone serving lid ha ni tudung sajilah eh serving lid ni as shown it is given that height of cone is given ni 12 u and diameter dia 2 u so diameter dia 2 u so r dia ha dia tak nampak eh so r r dia oi oh, pun tak nampak juga warna apa saya nak guna ni r dia sama dengan u lah eh kalau diameter dia 2U, R dia sama dengan U. Ataupun je jari, jari dia lah. J eh. Find the maximum volume. Find the maximum volume. Occupied by the. Ha, occupied by the cone shape serving. Turung saji tu. Maximum volume. Wah. Ini soalan kebat ni. Eh. Kalau tak faham ni. Uyo. Oh right. Okay. So macam mana kita nak buat ni. Ha. First, Eh, kalau kamu tak ada idea volume, dia punya volume tak dibagi eh dalam exam eh volume of cone, okay satu per tiga pi r square h, okay ini tak diberi, tapi kena ingat lah sebab daripada ber, berpuluh-puluh formula masa KSSM ni nanti waktu kamu ada dua puluh empat sahaja formula yang dibagi tahu tak ada dua puluh empat je tahu kan? Krik, krik. Okey. Ke kamu tengah try soalan ni? Ha? Sedang awak juga. Sedang awak. Okey. So kita buat sama-sama ke atau kamu nak try dulu? Boleh ikut. Saya sama ikut. Okey eh. Okey. So ini adalah nilai H eh. 12 tolak U adalah nilai H. Manakala R tu adalah U. So kita pun masukkan nilai substitute eh. So V sama dengan 1 per 3 pi R tu adalah U. Kuasa 2 H tu adalah 12 tolak U. Ha. So kita kita ni lah. Right kita simplify. 1 per 3 pi kita dapat uh, 12 U squared tolak U kuasa 3. Ha, macam tu. Jangan eh. Jangan kamu gatal. Okay. Nak cancel 3 dengan 12 ni. Dapat 4. Ah ha, ini tak ada. So salah. Biar je macam ni. Tak adil. Kalau nak kamu expand satu per satu macam ni. Sebab operasi dalam kurungan ni tambah. Eh tolak. Sorry. Tolak eh. Ha. So sekarang ni. Okay. Dia cakap apa maklumat yang kita ada. Yang saya highlight tu apa? Apa maklumat yang kita ada? Ha? maksimum volume. Okey, apa yang apa yang kita nak kaitkan perkataan maksimum tu? Ha. Maximum volume, volume, eh? Maximum. Volume tu adalah maksimum. Apa yang kita nak kaitkan dengan differentiation? Siapa boleh bagi tahu? Bila dy/dx eh? Apa dia? again dy/dx Yes, thank you Adam. Okay, dy dx equals to zero. Kalau kamu tak faham, okay, kurang latihan, kamu akan tertanya-tanya apa dia, apa dia. Ha, lepas tu kamu fitnah, matematik tambahan ni susah. Ha, okay. Ha. Alright. So, ini adalah eh maksimum. Apa-apa kataan dengar je maksimum, mesti dy dx tu sama dengan kosong. Umpama kamu baling bola, baling bola kan? Kamu baling ni tangan kamu, baling bola. Alright. Lepas tu, ah, yang, it, alamak, jadi garis lurus pula. Okay, yang titik ini ni, eh, V dia adalah maksimum sama dengan kosong. Sebenarnya dia berhenti seketika ataupun stationary. ah itu kalau kita kaitkan dengan bola yang kita baling ke atas lah. Eh, secara curve. Sama juga dengan ni. Okay, Maknanya kalau kita uh, uh, masukkan air contoh kan. Uh, so berapa dia paras-paras air yang boleh kita uh, turun saji ni tampung. Uh, itulah volume dia. Okay. So kita pun carilah dv respect to apa? U. U. Yes. U. U. Sebab U je yang ada dekat sebelah kanan ni. So dv du. Right. Satu per tiga pi. Okey dapat 24 U. And then tolak 3 U kuasa 2 sama dengan kosong. Bila sama dengan kosong. Alright. So ini kita boleh cancel. Eh. Ini boleh cancel sebab apa? Umpama kita bawa dia ke sebelah. Kosong bahagi nilai tu dapat kosong. Alright. So kita dapat 24U tolak 3U kuasa 2 sama dengan kosong. Dan kita factorize berapa tu? Factorize 3U kan? So kita dapat uh, 3U eh, 6 ke 8. 8 tolak U sama dengan kosong. Therefore, U sama dengan 8. Okay, ataupun kamu tunjuklah U tolak 8. Eh, U tolak 8 pula. 8 tolak U sama dengan kosong. So U sama dengan 8. Okey, ini adalah nilai eh. Nilai U tu eh saya tak tahu ni U tu apa sebab U ni adalah ada melibatkan persamaan ada. Okey, kalau je jari right U tu adalah yang paling nilai yang paling dia boleh pergi. Lepas tu kamu tarik-tarik lagi, kembang-kembangkan lagi tak boleh. 8 tu yang maksimum. Ha. And then masukkan U sama dengan 8 ni ke dalam V. V maximum. Ha, nanti dapatlah nilai uh, V maximum tu berapa. Ha, itu tujuannya apabila kita samakan dy dx sama dengan kosong untuk mencari nilai u. Ha. Okay. So kamu try Jawapan dia nanti saya bagi kepada uh, Cikgu Norazlina kamu. Eh? Saya panggil dia uh, Lina aja Cikgu Lina lah. Eh? Uh. Okey, Nombor enam ni uh, menarik juga ni kalau nak buat. Tapi saya rasa kamu buat dulu. Alright. Uh, dekat sini siapa, siapa dapat uh, buktikan ni? Dasyat lah. Gunakan similarity. Tapi kalau tak dapat juga sebab saya try-try buat dapat juga, dia macam macam ada something wrong somewhere, typo. Eh, tak susah nak buktikan ni. Tapi kalau kau dapat buktikan nanti bolehlah bagi tahu teacher uh, ni eh, teacher uh, Lina. Eh, tapi guna kaedah nak buktikan ni kena gunakan kaedah similarity. Tahu tak maksud similarity? Kesamaan. Okay. Similarity ni, tolong take note eh nombor 8 ni ada segitiga. C3 yang samalah macam ni kan. Okay, ini H, ini 8. Ini uh, katakan uh, uh, 9, ini 15. Alright, so macam mana kita nak cari H tu? Kita similarkan. H bahagi 9 sama dengan uh, 8 bahagi 15. Okay, 8 dengan 15. Kita similarkan H dengan 15. 9. So kita akan dapat H tu berapa. Ini konsep eh. Ini konsep similarity. Untuk digunakan dalam dalam ni. Ha. Ah. Ini pun soalan ni pun okey juga ni. Tapi kalau dapat buktikan dapat 1 per 12 ni. Saya dapat lain. Tapi dapat ni. Kalau dapat terus beritahu saya eh. Beritahu Cikgu Lina. Nanti dia beritahu saya. Mungkin dia typo ke apa ke. Okey. Haa. Ah. Okey seminit tarik nafas. Eh, tolong bangun. Kok-kok kalau apa ni sebab kalau ikutkan kita ada 10 minit je lagi ni. Masya-Allah oi. Eh. Sekejap betul masa berlalu. Eh, cover satu tajuk je. Eh. Setakat ni ada apa-apa soalan? Ha guys, setakat ni ada apa-apa soalan tak? Ah, uh, cikgu. Ya. Ah, uh, soalan tu, yang soalan tu dong saji tu, jawapannya mesti dalam pai ke? Ah uh, yes, uh, dalam pi boleh, dalam nilai tak ada pi pun tak ada sebab jawapan dia dia tak ada bagi tahu in terms of pi kan. Ah uh, so dua-dua boleh, dalam pi boleh, dalam tak pi pun boleh. Ah uh, tapi kalau nak cantik buat dalam pi lah. Okey? Ah uh, diterima. Sebab pi ni dia satu constant number kan. Ha. Uh. Okey, faham cikgu, terima kasih. Sama. Okey, yang lain ada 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 soalan? Ada soalan tak? Try buat, eh, try buat interesting untuk kamu buat. Okay. soalan soalan ni. Okay. ah ha, lagi satu yang nombor tujuh ni ada typo eh. Ada typo. Yang atas ni segi empat sama. Kalau segi empat sama maknanya square lah kan, betul tak? Betul. Betul. Ha, tapi dekat bawah ni dia cakap rectangular. So, uh, uh, on a square lah. Tukar square. Square piece of metal. Ha, so jawapan dia pun akan berubah lah. Right? Ha, macam tu. Tak eh. Ada, ada typo. Saya tengok tu. Saya buat-buat-buat lagi, buat, buat tak dapat juga. Rupanya jawapan dia pun tak berapa betul sangat. Okay. Dah lepas satu minit. Okay. Sekarang kita masuk pula integration. Integration ni saya fokus kepada dua. Iaitu generated volume dan juga area under curve. Biasanya kalau uh, soalan yang keluar area under curve ni dia melibatkan dua dua nilai. Satu linear, satu lagi non-linear ataupun curve. Ah, ha, so contohnya macam ni lah. Eh? Okay, contohnya macam ni. Ah, ha, okay. Uh, sama ada volume, volume pun boleh dia tanya melibatkan dua garisan, eh, linear atau curve. Untuk area pun dia tanya juga. Eh, ha, ini application dia lah. Sekarang so, kita tengok application of integration. Pernah tak kamu terfikir, okay, bentuk graf macam ni boleh jadi batu lesung. Boleh jadi batu lesung. Tumbuk sambal belacan. Kan? Eh, boleh tak graf ni jadi macam ni, eh, jadi sambal belacan. Kan? Ha. So, kalau dalam engineering ni, kalau engineering ni, kalau dia nak buat satu model, Okay, sebenarnya dia boleh generate graph sahaja. And then dia putarkan 360 degree. Right, 360 degree putarkan, rotate. Dia boleh jadi macam ni. Ha. Lepas tu, dia masukkan benda ni dalam contohnya kalau dalam 3D punya printer. Eh, and then bila print, eh, boleh jadi lesung batu. Ha. Boleh buat TikTok ni. Ha, <laughs> Eh, kalau kamu ada printer 3D tu, kamu masukkan dia punya equation ke apa ke kan? Alright, eh jadi losung batu. Lepas tu mak kamu tiba-tiba suruh tumbuk sambal. Terbelah dua dah lupa nak beli, eh kamu printer je. Lepas tu tumbuk je guna printer 3D yang kamu dah print tu. Eh. tak lawak eh? Lawak-lawak. Itulah cabaran eh PDPR ni kan? Eh. Ha. kalau bersemuka boleh nampak senyum gelak apa semua sampai tempat dekat meja kan. Ni PDPR ni nampak salah tanya. Ni tak lawak eh. Eh alah siannya saya kan. <laughs> Okey, ah ha, ini bentuk-bentuk eh. Kalau macam ni graf dia, alright, bergraf dia pada ah uh, ni tau. Ah uh, 1D, ini panggil 1D kan. Nampak lapis-lapis macam ni je Tapi bila di uh, uh, kalau jadikan y eh, ni y exists eh. Putarkan pada y exists jadi macam ni pula. Oh. Alright. Ha. So sebenarnya daripada graf pun kalau kita gunakan integration graf, kita boleh buat model. Okay. Boleh buat model. Dan sangat berguna untuk menjimatkan kos sekiranya kamu terlibat dalam engineering lah. Alright. Okay. So kita pergi kepada ilmiah sikit. Yeah, dia tak ada kena mengenai dengan engineering, tak ada kena apa. Tapi kamu kena faham konsep integration ni dari segi pengiraan dia macam mana, penggunaan dia macam mana. Kepada engineering apa semua tu, itu nanti lepas SPM, bila dah masuk course kamu, kalau kamu ambil engineering, insyaAllah boleh, boleh guna. Tapi ini lebih kepada soalan exam. Ha, kamu kena faham tu. Eh, kena faham situasi ni. Okay, macam saya cakap tadi, ini melibatkan dua. Eh, melibatkan dua, apa? Melibatkan dua uh, line. Eh, satu curve, satu lagi apa? Eh, satu lagi. Linear. Yes, linear. Eh, ah, ha, so ada linear kat situ. So biasanya kalau soalan macam ni, dia mesti berkait dengan koordinat geometri. Eh, ah, ha, sebab dekat sini point dia tak bagi berapa, sini pun dia tak tak bagi. So kita kena cari dulu, walaupun dia tak cakap. Ah, ha, alright. Ah, ha, dia bagi macam ni je, cari luas ha, rantau belurik. Ah, ha, tujuh markah dia bagi. Oh, yo. Sebab itulah kadang-kadang kamu fitnah, admit ni susah. Fitnah tau, saya guna perkataan fitnah. Eh, Sebab apa fitnah? Sebab lepas SPM ada je yang dapat A+, ada yang dapat 100%. Kan? Ha, maksudnya kalau 100% pada dia admit tu senang lah. Ha. So yang tak dapat 100% tu fitnah, admit susah. Lepas tu berjangkit dekat adik beradik adik adik kamu yang bawah-bawah tu. Dia orang pun takut nak ambil admit. Kan? Dengar admit je, wah <tuh> menjerit. Wow, Betul ke tak? Betul itu. Biasalah. <laughs> saya pun pernah juga <laughs> form 5 macam kamu kan. Cuma sekolah je tak berapa bagus macam kamu. Eh? Sekolah jahat. Eh? Tapi sekolah jahat tu yang menjadikan saya orang lah sampai sekarang. Alhamdulillah lah. Eh, tu tak apa. Tu cerita saya lah. Alright. Okay. Uh, jangan ambil hati eh. Saya cakap sekolah saya sekolah jahat eh. Okay. Alright. Itu <laughs> gurau je. Okay, diagram show. Okay, so dekat sini, right, untuk mencari di sini, dia suruh cari area. Ha, ini dia cari area kan. Area ni tak ada nak pusing-pusing lah. Alright, so sebenarnya bila cari area ni, dia sama dengan, uh, apa tu? Integration, uh, kameran tentu. Okay, kameran tentu ni namanya, uh, uh, apalah dalam bahasa Inggeris, lupa pula lah kameran tentu. Uh, integral. ah uh, integral tu. Hmm, Indefinite Ha? Apa dia, Azika? Uh, indefinite integral. Definite. Ah, ha, definite. Okay, definite integral untuk bahasa Inggeris dia. Eh? Definite integral. Dia sama je, definite integral dengan ni. Cuma konsep dia, dia ada diagram sahaja. Ha, memang eh kalau dia suruh cari area memang kan ada diagram. Kalau tak ada diagram eh soalan tu berdosa dengan kamu. Bukan kamu berdosa dengan soalan tu. Soalan tu berdosa dengan kamu eh. Alright. So dekat sini kita kena, kena cari dulu titik ni. Haa. Ah, to make it short. Okay. To make it short sebab masa tak ada kan. Eh. Boleh saya pinjam masa lagi 10 minit, 15 minit boleh tak? Boleh cikgu. Boleh. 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 Okay, okay. Thank you. Thank you. Okay. Ah, kita kena samakan dia. 1 tolak 3x sama dengan 10 tolak 3x tolak x kuasa 2. Sebab dia ber bersilang. Alright. Ha, lepas tu, okay. Bila kamu uh, equatekan dia sama dengan kosong, okay. Kamu buat-buat, kamu akan dapat X kuasa 2 tambah 3X tolak 10 sama dengan kosong. Okay. Kamu factorize X sama dengan negatif 5 dan X sama dengan 2. Alright. So ini X tambah 5, X tolak 2. Alright. Ha, macam tu. Right, ini nilai X. Nilai X pada titik ini, ini ah, ini agak-agak berapa? Of course lah negatif. Negatif 5 kan dekat bawah kan? Right, Y dia kita tak tahu. Sini of course lah eh. Ini X eh? Ini X. Eh silap. Bukan-bukan. Sini silap. Sini 2. Right. Ini uh, ini bukan-bukan. Right. So sini ah, uh, sini negatif 5. Ah, so sini negatif 5. Y dia kita tak tahu Of course lah positif kan Lepas tu sini Haa ah, sini X dia 2 So dekat atas ni 2 Haa ah, sorry sorry eh Lepas tu masukkan Dekat uh, 3X 1 tolak 3X ni Kita dapat Kebila X sama dengan Haa uh, negatif 5 So 1 tolak negatif Haa uh, Negatif Tolak negatif 15 So dapat Apa eh 5 darab 3 apa, apa eh? 10 eh? Uish. Y sama dengan 1 tolak uh, 3 darat negatif 5. Itu so sama dengan 1 16. 16. 15. Tepat 16 eh? Ke saya silap ni? Dapat 16 eh? Negatif 2, negatif 5. Oh ni saya silap ni. Bukan ni. Ini lain, lain, lain. Sorry, sorry, sorry ni nilai dia uh, saya saya tengok lain ni. Nilai dia dapat uh, saya masukkan lain. Alright. Dapat uh, X sama dengan plus minus 3. Haa. Ah, okay. Plus minus 3. Bila kamu ni. Alright. Uh, saya uh, salah tadi tu. Kamu akan dapat persamaan dia uh, 10. Kuasa 2 tolak 9. Eh. Right. Tambah 3, tolak 3. Ha. So, plus minus 3. Okay. So, bila Y sama dengan 3 dengan negatif 3. Bila Y sama dengan 3, okay. Y sama dengan 9, tam, 9 so dapat negatif 8. Right. Bila Y, X sama dengan negatif 3, Y sama dengan 10. Ha. So, sini 10. 10. Negatif 5, 10. Dan ini uh, negatif 8. So, neg 2, negatif 8. Haa, situ. Okay. So, kita nak cari yang area atas dia. Area atas X axis. Kita bahagi dua. Okay. Kita bagi sebagai A1. Ni A1. Manakala yang ini A2. Bawah. Alright. Saya bagi formula sahaja. Eh? Alright. So kalau tengok dekat sini. Alright. Kalau kamu tengok dekat sini. Okay. Area yang. sekejap eh. Yang merah ni eh. Area yang ini. Yang saya buat ni. Ini. Alright. Tolakkan dengan area segitiga. Ah, ha, okay. Saya lukiskan. Area ni sama dengan. Okay, area yang ini, lengkung ni. Right, ini uh, ini titik. Okay. Eh? Alright, uh, ini titik, eh, ini ada segi tiga dia lah. Haa, uh, ni segi tiga kan. Okay, ini titik negatif lima, sepuluh. Ini kosong. Right. Uh, macam tu kan. Okay, so sini, sini berapa? Ah uh, ini berapa? Right, so macam mana nak cari tit uh, ini ini dua le, eh? dua alright dua dua tiga sorry ini tiga tiga ini tiga uh, ini negatif lima. Eh sorry ini negatif tiga. Ah uh, patutlah ada berubah. Okay, so nak cari titik yang ini. Sebab kita nak cari uh, jarak dia antara yang ini kan So kita kena tahu nilai ni berapa So daripada curve tu Right, pada curve tu adalah uh, Y sama dengan 10 tolak 3X tolak X kuasa 2 Right Okay, sama dengan kosong Okay, yang mana X tu, Y tu sama dengan kosong Okay. So, kita factorize. Factorize kita jadikan X kuasa 2 tambah 3X tolak 10 sama dengan kosong. Ha, inilah nilai yang kita dapat tadi tu. X sama dengan negatif 5, X sama dengan 2. X tambah 5, X tolak 2. Ha. So, dekat sini, uh, dekat sini, ni bukan negatif 5 eh. Ni negatif 3. Okay. Betul eh? 2 dengan negatif 5. 2 negatif 5. Negatif 5 tu dekat sini negatif 5. Sini 2 nilai dia. Ha, okay. So sini nilainya 2, 2 kosong. Okay. Untuk mencari A1 sama dengan. Alright. Yang ini tolakkan dengan segi 3 dia. Okay. Panjang dia ini tingginya 10. Lebarnya, uh, lebarnya berapa tu? Uh, berapa lebar dia? Satu per tiga. Uh. Sini pula yang nilai ni. Okay. Kita boleh dapat daripada sini. Satu tolak tiga X sama dengan kosong. Tiga X sama dengan satu. X sama dengan satu per tiga. So ini nilainya satu per tiga. Haa. Uh. So, 1 per 3. 1 uh, per 3, 3. Alright. So, 1 uh, per 3, 3. 3. ni satu per tiga Kan? Sini kan? Satu per tiga Satu per tiga Ini tiga Negatif tiga uh. Ah uh, curve tu y eh dia punya hat dia 3 ke ah uh, negatif 3 3 oh sorry bukan 2 ke negatif 3 okey lepas tu curve dia adalah 10 tolak 3x tolak x kuasa 2 dx right itu adalah keseluruhan yang ini. Yang ini ni keseluruhan untuk yang ini. Ha. Right? Keseluruhan dia. Sebab kita nak cari yang berlorek. So berlorek tu yang atas ni. Kita tolakkan dengan. Okay. Segi tiga yang ini. Alright. Ha, segi tiga tu. Kita boleh buat persamaan. Okay. Apa persamaan dia? ya atas x x z samaan dia 1 per 3 ya 3 tambah kan 1 per 2 darab tinggi dia adalah Segi segitiga tu adalah eh bukan 10 eh, 10 kan darab 10 tinggi dia okey lepas tu darabkan dengan panjang yang ini ini panjang ni macam mana kita nak cari Tiga tambah satu per tiga. Haa. Okay. Kita cari nilai luas segi tiga cukup. Kemudian yang seterusnya area untuk bawah. X exists. Eh. Saya namakan sebagai A2. Alright. So A2. Okay. Sama dengan kalau kamu tengok kat sini. Segi tiga. Segi tiga yang ini. Saya ambil yang pink lah. Okey ini adalah nilai segi tiga ni. Right. Nilai segi tiga ni satu per dua. Darab tinggi dia lapan. Ni lapan. Lepas tu lebah dia. Tiga tolak satu per tiga. Okey ditolakkan eh dengan bawah curve ni. Ni curve yang ini. Ha. Alright. Orang ni macam mana nak cari? Kita kena ha, uh, ni lah. modulus uh, moduluskan dia. Alright. So A ha, uh, pink tadi eh. A2 sama dengan luas segi tiga tu setengah darab lapan. 3 tolak 1 per 3 Tolakkan dengan modulus Right uh, Modulus 3 2 Limit dia 3 2 Sebab apa kalau kamu tengok kat sini Yang ini Yang orang ni Are you with me guys Hi guys are you with me Yes Yes Okay. Ha. Lepas tu 10 tolak 3x. Eh, Kita ambil persamaan curve tu. Dx. Lepas tu. Ha. Kenapa saya letak modulus? Sebab dia luas je. Okay. Ha? Sebab ha? kira, kira luas. Ya, ha. ini pun nak kira bawang luas bawang. juga. Tapi no. saya tak letak modulus sebab luas yes. sebab dia bawa bawa x exists Okay x exists sebab tu saya letak modulus nanti kamu akan dapat negatif dia Okay lepas tu nanti total a1 tambah a2 ha nilai yang kamu dapat ni nanti kamu totalkan tapi inilah persamaan dia yang kamu nak nak cari ni sekarang ha. macam tu Dah, salin dah. Dah, cikgu. Okey, saya rasa macam tak sempat saya nak ni tapi saya boleh bagi jawapan kepada kamu tapi saya akan bagi kepada uh, teacher Lina kamu lah. Boleh ke? Ha? Boleh, cikgu. Boleh, cikgu. Eh? Uh, boleh sempat uh, integration sempat yang ini sahaja. Itu pun dah makan kepada 10-10 minit dah. Eh? So saya saya minta maaf uh, sebab tak boleh nak uh, nak ni, eh right uh, sebab tak boleh nak. Allahuakbar wabarakatuh. Hmm. Okay sebab saya tak dapat nak uh, apa uh, screen. Oh sebab saya tak dapat nak apa tu. Nak habiskan uh, masa uh, untuk cover dua topik ni, right? Insyaallah uh, kalau ada lain masa, right? Kalau ada lain masa nanti uh, kita bolehlah eh berjumpa lagi. Tapi kalau kamu ada tanya, nak tanya soalan boleh melalui uh, teacher Lina lah untuk tanya soalan. Saya minta maaf, eh, saya minta maaf tak dapat nak nak habiskan semua tajuk ni, tapi saya ada jawapan dia. Uh, nak jawapan nanti saya bagi ni. Alright, okay, oh, macam macam pula nak masuk eh, yang call ni. Okay, uh, saya uh, stop sharing dulu. Okay, ha. okay, I think uh, that's all for now. Saya minta maaf banyak banyak sebab sekiranya apa, uh, kalau apa, uh, saya minta maaf banyak, banyak lah sekiranya saya tak tak uh, ni apa, tak dapat nak habiskan. Eh, minta maaf di atas segala kekurangan saya lah. Sebab tak dapat nak habiskan masa uh, untuk bincang topik integration. Uh, itu je. Differentiation tu saya rasa, saya rasa dah habis cover dah. Okay. So tapi kamu boleh buat try soalan tu dan boleh rujuk jawapan dia pada teacher Lina. Boleh? Boleh tak guys? Boleh. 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 boleh, boleh juga. Okay. Uh, saya minta maaf eh. Okay. Uh, saya rasa sampai sini dulu pertemuan kita. Kalau ada rezeki eh uh, kita boleh bertemu uh, bertemu lagi lah. Eh kita boleh uh, boleh bertemu lagi lah eh. InsyaAllah terima kasih kepada Cikgu Lina, Cikgu Halida dan Cikgu Razuki kerana memberi Ruang kepada saya lah saya minta maaf pada cik Cikgu eh sebab tak dapat nak Habiskan soalan integration ni Saya minta maaf banyak-banyak eh, banyak, eh, sebab apa. Masa tu <laughs> Okay tak apa <laughs> ha, So saya serahkan semula kepada uh, Kepada uh, MC lah Baik, terima kasih Cikgu Saiful atas penyampaian yang diberikan. Uh, jadi, Am um, Cikgu Azlina nak cakap apa-apa ke? Cikgu, cikgu. Cikgu, cikgu. Ah, ya, cikgu sikit ya. Boleh dengar suara cikgu. cikgu? Hello? Boleh, boleh. boleh okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cikgu Faiz, ya. Cikgu Saiful. Okey, jadi uh, terima kasih dapat hadir on short notice ya, eh, cikgu. Uh, kita boleh tahu semalam hari ini dapat hadir, Jadi kami sangat berbesar hatilah jadi jangan sedih cikgu mungkin kita akan panggil cikgu lagi ya. Jadi hari oh. ni memang cikgu MX memang dia tak cukup masa satu jam setengah ni. Biasanya dia tiga jam sekurang-kurangnya. Saya tahu biasanya ya, cikgu MX. Oh. Tapi sebab kita Betul. waktu yang diperuntukkan pada kita ni memang singkat lah. Satu setengah jam je untuk setiap slot ke di sini. Jadi ada rezeki mungkin kita akan panggil cikgu lagi untuk satu slot yang lebih panjang lebar lagi. Ya. Yeah? Okay, okay insya Jadi InsyaAllah boleh anytime je. <laughs> ya yeah, okey jadi untuk anak-anak pelajar -anak uh, jadi cikgu harap awak dapat mengambil iktibar ya daripada uh, maklumat yang telah diberi oleh cikgu Faisal pada pagi ni okey jadi Gunakan sebaiknya dan uh, boleh juga berbuat latihan-latihan telah diberi tadi. Boleh menyemak semula dengan cikgu dan cikgu Azlina. Okey, jadi kita akan sambung lagi nanti selepas ni. Eh. Jadi jangan lupa. Ha, jadi seperti yang cikgu Faiz kata tadi, MX bukan sesuatu yang sukar. Eh. MX ialah sesuatu yang menarik sebenarnya. Ya. Sebenarnya sesuatu yang menarik jika awak berminat terhadapnya. Ya. Eh. Okey, dan jangan lupa juga link hadiran cikgu dah bagi dan sila isi ya eh, sebelum awak masuk kepada slot Uh, biologi kalau tidak saya pada pukul 10.30 nanti ya, yeah? jadi itu saja daripada saya, ya. terima kasih Cik Faiz Sama-sama okay. Cikgu, terima kasih bagi peluang Okay ah, Cikgu Razuki, ada nak cakap apa-apa Cikgu? Jika tiada, kita akan buat sesi bergambaran jadi saya minta untuk semua pelajar-pelajar buka kamera untuk kita bergambar Buka-buka, ah, jangan tak buka semua Ha, ada ke tidak orang ni Buka kamera cepat Okay Saya pun discretion Okay Buka Saya tangkap je cikgu. Boleh boleh. Okey. Uh, formal 1 2 3. Okey, freestyle. 1 2. 1 2 3. Okey. Terima kasih Cikgu Saiful. Uh, okay. jadi kita tangguhlah majlis kita dengan tasbih kafarah dan surah al-aus. Terima kasih cikgu cikgu. Terima kasih cikgu.